Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ini, saya nak explain macam mana nak analisis portal frame kalau ada member incline. Sebelum ni kita dah buat example, member hanya horizontal dan vertical. Untuk example kali ni, kita nak analisis portal frame yang ada member incline. Okay, ada satu portal frame, disupport oleh roller dekat A dan pin dekat D. Ada dua member, AC dan CD. Dekat member CD ada UDL sebanyak 4 kN dan dekat member AC ada horizontal load sebanyak 20 kN. Soalan suruh cari reaction dekat support dan dia suruh determine axial force, shear force and bending moment at all salient point and sketch its diagram. Jadi dekat dalam portal frame ni, point yang penting kita adalah dekat joint C. Jadi kita pergi dulu kepada soalan yang pertama, iaitu macam mana nak cari dia punya reaction dekat support. Okay, first kali kita draw free body diagram. Ini adalah free body diagram untuk portal frame ni. Jadi untuk dapatkan reaction, kita pakai equation of equilibrium macam biasa. Summation, moment, summation Fy dan summation Fx. Okey, kita mula dulu dengan summation moment. Saya ambil moment dekat D supaya saya boleh cancel dua force ni. Summation moment at D equal to 0. Saya assume clockwise positif. Fya positif. Pergi dekat D clockwise. Force times dengan dia punya perpendicular line 10. Minus 20 kN dekat B. Pergi dekat D counter clockwise 20 times dengan dia punya perpendicular line. Okay, kat sini 3 meter. And then UDL pergi dekat D, dia jadi minus juga. Minus 4 times dengan length dia 4 times dengan 4 bahagi 2 equal to 0. So akan dapat Fya equal to 9.2 kN. Okay, dah dapat Fya, kita boleh cari Fyd pakai summation Fy. Summation Fy equal to 0, assume ke atas positif. 9.2 tambah Fyd minus 4 times 4 equal to 0. Fyd equal to 6.8 kN. Dah dapat Fya, Fyd, and then kita cari Fxd. Boleh pakai summation Fx. So summation Fx equal to 0, assume ke kanan positif. 20. Okay, ada 20 point load dekat B. Tambah Fxd equal to 0. Fxd equal to negatif 20 kN. Jadi nilai yang saya dapat adalah negatif 20 kN. Jadi kita assume mula-mula Fxd ni ke kanan. Tapi bila dapat jawapan negatif 20, maksudnya Fxd ni sebenarnya arah kiri. Okay, jadi kita tukar arah dia. Okay, so Fxd sebenarnya ke kiri 20 kN. Bila kita dah tukar arah ke kiri, so negatif tu dah tak ada lah. Okay, Fyd 6.8 kN positif. Jadi kita punya arah ni betul ke atas. 6.8 kN. Fya pun sama, dapat positif. Jadi kita punya arah ke atas betul. 9.2 kN. Okay, jadi dah dapat dia punya reaction untuk portal frame ni. Seterusnya kita cari axial force, shear force dan bending moment dekat point yang penting, iaitu dekat point C. Okay, ni satu point sahaja dekat point C. AD dah dapat dah dia punya force. Jadi tinggal dekat C sahaja kita nak tahu berapa force dia. And then kita boleh draw dia punya shear force, axial force dan bending moment diagram. Okay, jadi sekarang kita nak dapatkan force dekat C. Konsep portal frame adalah kita kena separatekan dia. Okay, jadi kita separatekan dia, kita buat member AC dulu. Okay, untuk member AC. So kita buat dulu dia punya free body diagram untuk member AC. Jadi dekat A kita dah dapat Fy iaitu 9.2 kN dan ada point load 20 kN dekat B. Okey, bila dekat A ke atas, so dekat C ke bawah untuk balancekan dia. Ini kita assume je dulu ke bawah. Kalau jawapan kita kira dapat negatif, maksudnya arah yang sebenar untuk FYC adalah ke atas. Ini kita assume je dulu dia ke bawah untuk balancekan dia. And then untuk FXC, okay, saya assume ke kanan dulu and then dia akan menghasilkan bending moment. Saya assume counterclockwise. Okay, jadi kita nak dapatkan FYC, FXC dan MC. Okay, first kali kita buat dulu untuk FYC. Kita boleh pakai summation Fy. Summation Fy equal to 0. Assume ke atas positif. So 9.2 minus FYC equal to 0. FYC equal to 9.2 kN. Okay, jadi arah FYC betul lah ke bawah. Sebab tu dapat positif. Kalau FYC dapat negatif 9.2, jadi arah yang sebenar dia adalah ke atas. Jadi sekarang ni dapat positif, jadi arah dia ke bawah betul. Okay, ini kita buat summation Fx pula.
pula summation fx equal to 0, assume ke kanan positif, 20, point load dekat B, plus fxc equal to 0 dan fxc equal to negative 20 kN. Jadi maksudnya fxc sebenarnya arah dia ke kiri. Okey, dan kita buat summation moment pula. Summation moment dekat C equal to 0. Saya assume clockwise positif. 9.2 times dengan dia punya perpendicular length. Length dia kat sini 6 meter. Times 6 minus. Okay, ada point load 20 clockwise. Minus 20 times dengan dia punya perpendicular length 3 meter. Kat sini ada 3 meter. Times dengan 3. Minus MC. Sebab MC kita assume dia counter clockwise. Minus MC equal to 0. Di MC equal to negative 4.8 kN meter. Okay, jadi sebenarnya arah MC saya bukan counter clockwise, dia adalah clockwise. Okay, jadi kita masukkan value dia. FYC sama dengan 9.2 kN, FXC sama dengan negatif 20. Jadi kita tukar arah dia sini. So ni adalah 20 kN. Dan MC kita kira dapat negatif 4.8. Pada asalnya kita assume clockwise. Jadi bila dia negatif, arah yang sebenarnya adalah clockwise. Kita tukar arah dia clockwise. MC equal to 4.8 kN meter. Okay, itu adalah arah yang sebenar. Jadi kita dah dapat dah force dekat point C. Jadi macam mana kita nak check kita punya ni betul ke tak betul? Okay, kita boleh cut untuk member CD pula. Okay, untuk member CD, tadi kita dah dapat FYC ke bawah untuk member AC. Jadi untuk member CD, FYC dia ke atas. Baru dia boleh balance. And then dia boleh cancel each other lah kalau dia cantum. So FYC kat sini ni adalah C, D, UDL, 4 kN per meter, 4 meter. So FYC tadi dah dapat 9.2. So kat sini 9.2. So FXC dekat member AC dia ke kiri 20. Jadi untuk member CD dia akan jadi ke kanan. Okay, untuk balancekan dia. Jadi kat sini 20 kN. Untuk moment pula kita kira dekat member AC moment dia clockwise. Jadi untuk member CD moment akan jadi counter clockwise. 4.8 kN meter. Okay, jadi kita boleh check betul tak dekat D nanti akan dapat sama macam reaction yang kita dah kira, iaitu 6.8. Sini akan dapat 6.8 sepatutnya. Okay, kita buat dulu dia punya summation moment. Summation moment at D equal to 0. Saya assume clockwise positif. 9.2 times dengan 4. Dia punya perpendicular line dia. And then ada UDL minus 4 times 4 times 4 bahagi 2. And then kita ada moment. Okay, moment dekat C ni counter clockwise. So dia adalah negatif. Negatif 4.8 equal to 0. Okay, jadi kita kira mesti akan dapat 0 sepatutnya. Sebab dekat D tak ada apa-apa moment. So akan dapat 0. Jadi kita boleh check juga untuk FY. Summation FY equal to 0 ke atas positif. 9.2 minus 4 times dengan 4 tambah 6.8 equal to 0. Okay, mesti akan dapat 0. Okay, untuk FX mesti akan dapat 0 juga. Okay, dekat D ni sepatutnya ada Fx 20 kN. Okay, jadi kita boleh buat summation Fx equal to 0. Assume ke kanan positif. So 20 minus 20 equal to 0. So akan dapat 0. Jadi semua dah balance. Okay, jadi sekarang ni macam mana kita nak draw shear force diagram, axial force diagram dan bending moment diagram. Okay, kita pergi kepada member AC dulu. Okay, kita draw AC punya force diagram. Okay, bila member tu incline, force diagram pun kena incline. Okay, saya dah explain kat video yang sebelum ni. Kalau dia vertical, okay, force diagram pun kena vertical. Kalau dia horizontal, semua force diagram mesti horizontal. Kalau dia incline, jadi force diagram pun kena incline. Okay, jadi dalam kes ni dia incline, lepas tu ada point load. Untuk member AC, kita buat dulu untuk member AC. Dekat AC kita dah dapat FY 9.2. Okay, and then ada point load 20 kN. Dan dekat FYC kita dah dapat 9.2. FXC 20 kN. Dan MC kita dah dapat 4.8 kN. Kalau kita tengok FY kat sini 9.2 ni bukan shear force ataupun axial force. Sebab ni arah FY. Tapi member kita incline. Kalau member kita incline, axial force kita pun kena incline. Sebab apa? Sebab axial force adalah yang selari dengan arah member ni. Jadi axial force kita pun sepatutnya incline macam ni. Dan kita punya shear force sepatutnya dia perpendicular dengan member ni.
perpendicular. Tapi 9.2 ni dia tak incline. Dia adalah arah FY. Jadi apa kita kena buat? Kita kena inclinekan dia. Okay, kita kena convert dia kepada arah axial dan arah shear. Jadi macam mana kita nak convert? Okay, nak convert dia sama juga macam kita buat arch. So ni adalah N, normal force ataupun axial force yang selari dengan member dia. So ni adalah V. V dia punya shear, V ataupun Q. Jadi kita kena convert 9.2 ni arah N dengan arah V. Okay, sama macam kita buat 3 hinge arch. 3 hinge arch kalau kita cut kat mana-mana dan kita nak tahu dia punya normal force ataupun axial force yang selari dengan member tu, dan kita nak tahu dia punya shear force Q ataupun V, kita kena convert semua point load ni, semua load yang ada pada arah N dengan arah Q. Okay, jadi sama juga kat sini. Jadi kita kena convert 9.2 arah FY ni kita kena convert pada arah yang selari dengan dia iaitu axial ataupun normal force, dan yang bertentang dengan dia iaitu arah V, iaitu dia punya shear force. Jadi kita kena determine kat mana theta. Okay, so theta saya nak letak kat sini. So kita boleh buat sama macam yang saya explain untuk 3 hinge arch. So theta ni kat sini. Okay, sama macam saya letak kat sini. So ni adalah arah N, betul tak? Sebab dia selari dengan member AC. Jadi ni dia punya N, normal force. Okay, dekat sini adalah dia punya shear force, V ataupun Q. Dua-dua boleh. Okay, ni kita punya Fx, ni kita punya Fy. Kalau theta kat sini, sini pun theta. So sini theta, sini theta. Jadi kita nak convert 9.2 ni arah N dengan arah V. Okay, arah axial dengan arah shear. Sebab kita nak dapatkan incline. Sebab kita nak draw dia punya shear force diagram, axial force diagram dan bending moment diagram. So dekat sini kita boleh determine lah dekat mana kita punya theta. So ni Fy, kat sini Fy, kat sini kita punya V, kat sini kita punya N. So theta kita kat sini. Okay, so sini theta kita. Jadi macam mana nak dapatkan value N ni? So N equal to 9.2 sin theta. Okay, theta kita berapa? Tan theta sama dengan 6 divided by 6. So akan dapat 1. Theta equal to 45 degree. Okay. So sama dengan 9.2 sin 45 degree. So akan dapat 6.5 kN. Okay. Jadi nak dapatkan V pula. V equal to 9.2 cos theta. Cos 45. So akan dapat 6.5 kN. Okay. Jadi kita dah dapat axial force iaitu yang selari dengan member AC ni. Dan kita dah dapat dia punya shear force. And 6.5 kN. V pun sama, 6.5 kN. Okay, kita kena buat benda yang sama dekat point B dan dekat point C. Sebab apa? Sebab kita kena convert dia jadi incline. Okay, jadi dekat A. So dekat B pun kita kena tukar kepada arah incline. Jadi dekat B pula macam mana? At B ada point load 20. Jadi kita kena convert arah N. Yang ni arah Q ataupun V. Okay, sama. Q dengan V sama juga. Dia shear juga. So theta kat mana? Saya punya Fx N, V, theta kat sini. Theta dekat N. Okay, nak dapatkan N macam mana? N sama dengan 20 cos 45. So akan dapat 14.14 kN. Dan V equal to 20 sin 45. Equal to 14.14 kN. Okay, jadi kita dah dapat dah arah dekat B yang incline. Kita ada dua value dekat B. Sini kita dapat 14.14. Kat sini pun dapat 14.14. Okay, jadi kita ada dua arah. Satu untuk shear, satu untuk axial force ataupun normal force. Okey, kita kira dekat C pula. Okay, dekat C kita kena convert dua-dua, Fy dengan Fx kepada arah V dengan arah N. Okay, jadi kita buat Fy dulu. Okay, Fy kita 9.2. Ini adalah arah N. Sini adalah arah V. Jadi theta kat mana? Kat bawah. Theta dekat V ni. So ada juga Fx 20. Jadi kita kena tukar ni arah V dan ni arah N yang selari dengan member ni. Selari yang ni yang bertentang dengan member dekat point C ni. Jadi theta kat mana? Fx, V, N, theta dekat N. Okay, theta dekat N. So ni kita kena buat summation lah. Okay, sebab dia ada dua force. Yang ni satu force saja. Okay, untuk N sama dengan 9.2. Okay, saya assume ke bawah positif 9.2 sin 45 plus 20 cos 45. Kita akan dapat 20.64. Jadi untuk normal force, okay, arah kita betul 20.64 arah ke bawah. Okay, jadi kat sini axial force kita ataupun normal force adalah 20.64 kN. So untuk V pula, saya kira kat atas ni. Okay, V equal to, saya assume ke bawah positif. So kat sini 9.2 cos 45 minus 20 sin 45.
V saya dapat negatif 7.64 kN. Jadi bila dapat negatif, arah saya yang sebenar untuk shear force dekat point C adalah ke atas. Okay, asalnya saya assume ke bawah, tapi dapat nilai negatif. So nilai arah yang sebenar saya adalah ke atas. Okay, jadi saya tukar arah dia ke atas 7.64. Okay, jadi kita dah convert semua force yang kita dah dapat pada arah incline. Barulah kita boleh draw dia punya shear force, axial force dan bending moment diagram. Okay, kita draw dia punya force diagram untuk member AC dulu. Okay, AC yang kita dah convert kepada arah incline. Okay, kita buat dulu dia punya free body diagram untuk AC. Kita dah dapat shear force dengan axial force pada arah incline. Okay, dekat sini dapat 6.5 kN. Kat A dapat 6.5 kN. So dekat B ada dua force 14.14. Dekat C 20.64. Dia punya shear 7.64. Okay, jadi sekarang kita nak draw dia punya axial force diagram, shear force diagram dan bending moment diagram. Okay, kita pergi kepada axial force diagram dulu. Dekat point A, axial force dia AC, dia ke dalam. So dia adalah in compression. Bila in compression, dia adalah negatif. Okay, kalau in tension, dia keluar, anak panah dia keluar, in tension kita assume dia positif. Tapi kita dapat untuk AC dia in compression. Jadi bila dia compression, dia adalah negatif. Okay, jadi kita mula dulu dengan 6.5. Kita gerak ke arah keluar. Okay, ni kosong. Okay, kita anggap dia negatif 6.5. Terus sampai dekat point B, kita kena tambah 14.14. Sebab apa? Sebab ada axial force dekat point B ni. Okay, jadi 6.5 tambah 14.14, so akan dapat 20.64. Sampai dekat B, kita dapat 20.64. Okay, jadi dia akan tutup balik. So ni adalah axial force. Okay, untuk shear force diagram pula. Untuk shear force diagram, dekat point A, dia bermula dengan 6.5 kat sini. 6.5 shear force yang bertentang dengan arah AC, member AC. 6.5 keluar, jadi dia adalah positif. Di sini kosong, 6.5 dulu. 6.5. Lepas tu tak ada apa-apa load. Tak ada apa-apa load sampai dekat point B. Okay, katakan ni point B. Sampai dekat point B ada point load ke bawah 14.14. Jadi 6.5 tolak 14.4. Jadi akan dapat negatif 7.64. Kita akan pergi bawah, so akan dapat 7.64. Okey, daripada B ni tak ada apa-apa load sampai C. Sampai dekat C ada force 7.64 ke atas. Okay, jadi dia tutup balik. Jadi kalau dia dapat tutup balik, dapat kosong balik, jadi betul lah kita punya shear force diagram ni. Okay, saya ulang lagi sekali, untuk shear force diagram, dia bermula dengan 6.5 ke atas. Jadi dia keluar lah. Keluar 6.5, lepas tu tak ada apa-apa load. Sampai dekat point B, kita kena minus 14.14. 6.5 minus 14.14 akan dapat negatif 7.64. Jadi kita punya diagram pun kena pergi ke bawah, negatif 7.64. Lepas tu tak ada apa-apa load. Sampai dekat C ada 7.64 yang kita dah kira. So dia tutup balik ke atas. Jadi dah dapat kosong. So sini adalah positif, so sini negatif. So sekarang ni kita nak draw bending moment diagram pula. Okay, ingat, bending moment diagram adalah area dalam shear force. Area dalam ni. Area dalam shear force ni. Okay, jadi dekat C ni sebenarnya ada moment clockwise 4.8. Okay, jadi kita bermula dekat A. A ada moment tak? A tak ada moment. Jadi kosong. Okay, lepas tu dia bergerak sampai dekat B. So kita kena draw sampai dekat B adalah area dalam ni. Okay, area 1 6.5 times dengan length ni. Length ni sama dengan 4.24. Okay, akan dapat 27.56. Okay, bila dia point load, dia punya bending moment diagram tak melengkung. Dia akan dapat tegak. Okay, jadi kita gerakkan tegak sampai dekat point B. Positif. Okay, yang kita dah kira area dia tadi. 27.56. Lepas tu kita kena buat apa? Kita kena minus pula. Ini positif. Lepas tu kita kena minus dengan area yang kedua. So area yang kedua sama dengan 7.64 times length BC. Okay, length BC adalah 4.24 juga. Okay, 3 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2 punca kuasa. Okay, akan dapat 32.4. Jadi, dekat sini 27.56 positif kena minus dengan 32.4. Okay, akan dapat negatif 4.84. So, bila negatif, dia akan pergi ke arah negatif lah. Dia akan melepasi kosong. Okay, so dekat sini akan dapat negatif 4.84. Tapi ingat tak, dekat point C, kita dah kira manual, kita ada positif 4.8. Sebab apa? Sebab dia clockwise. Jadi kita boleh tutup dia. Negatif 4.8 tambah 4.8 akan dapat kosong.
Ini adalah kita punya bending moment diagram. Okay, ini positif, ini negatif. Okay, dah dapat force diagram untuk member AC. Jadi sekarang ni kita buat untuk member CD pula. First kali apa kita kena buat? Kita kena draw dia punya free body diagram dulu. Okay, kita pergi dulu kepada axial force diagram. Okay, untuk axial force diagram adalah force yang selari dengan member tu, arah member tu. Jadi dia adalah 20 in compression. Compression dia adalah negatif. Jadi kita buat ke bawah 20 dan tak ada apa-apa penambahan. Sampai dekat D pun sama 20. So ni adalah axial force diagram. Okay, untuk shear force diagram pula, dekat point C dia ke atas sebanyak 9.2. Jadi kita kena buat dulu 9.2 ke atas. Lepas tu ada UDL panjang member ni sebanyak 4 kN meter. Jadi apa kita kena buat? Kita kena minus 9.2 minus 4 darab 4. So akan dapat negatif 6.8. Jadi kita kena draw dia punya line dia. Okay, straight line. Sebab dia UDL, saya ada explain kalau UDL, dia punya shear force diagram akan dapat straight line ke bawah. Okay, so akan dapat dekat sini negatif 6.8. Okay, 6.8 negatif. Jadi dekat point D, kita ada force ke atas 6.8. Okay, jadi dia boleh tutup balik. Okay, negatif 6.8 tambah 6.8 dapat kosong. Jadi betul lah kita punya shear force diagram. Okay, ini negatif, ini positif. Okay, untuk bending moment diagram. Bending moment diagram adalah area dalam shear force diagram. Jadi kita kena cari dulu area ni. Okay, katakan ni area yang pertama. Okay, ni adalah area pertama. Ni area yang kedua. So area yang pertama, saya buat kat tepi ni. Area yang pertama sama dengan sebab dia adalah triangle 1/2 darab dengan ketinggian dia 9.2 darab dengan dia punya length. Jadi length ni dia tak sama. Sebab apa? Sebab force dekat C dengan force dekat D tak sama value. Bila dia tak sama value, okay, length kat sini tak sama. Jadi kita kena cari length ni. So kita anggap ni X, sini 4 minus X. Okay, kita kena dapatkan dulu length ni. Kalau kita punya UDL ni sama value, kita dapat shear force ni sama value, barulah dia punya length ni sama. Tapi kalau value dia tak sama, sini 9.2, sini 6.8, jadi kita punya length pun tak sama. Jadi kita kena cari berapa dia punya length. So kita assume ni X, sini adalah 4 minus X. Jadi kita boleh pakai triangle punya ratio 9.2 divide by X equal to 6.8 divide by 4 minus X. So kita boleh kira X ni 9.2 4 minus X equal to 6.8X. X equal to 2.3. So dekat sini dapat 2.3 meter. Dekat sini dapat 4 minus 2.3 dapat 1.7. Okay, dekat sini dapat 1.7 meter. Okay, jadi kita boleh kira area 1/2 darab dengan 9.2 darab dengan dia punya length dia 2.3 sama dengan 10.58. Okay, untuk area kedua pula sama dengan 1/2 darab 6.8 darab dengan dia punya length 1.7. Jadi dapat 5.78. Okey, jadi sekarang ni kita boleh draw dia punya bending moment diagram. Dekat point C, kita ada moment negatif 4.8 sebab dia counter clockwise. So kita kena gerakkan dia dulu negatif 4.8. Jadi kita kena gerakkan dulu. Okey, kat sini 4.8. And then kita tambah dengan area yang kat sini. Jadi dia negatif 4.8 tambah 10.58. So akan dapat positif 5.78. Okey, kalau dia UDL, dia punya bending moment diagram akan dapat melengkung. Okey, jadi kat sini akan dapat melengkung 5.78. Okey, positif. Lepas tu kita buat apa? Kita kena minus area yang kedua ni. Sebab area yang kedua ni negatif. So akan dapat kosong. So bila dapat kosong, betul lah kita punya bending moment diagram. Okay? So itulah macam mana cara nak draw dia punya shear force diagram, axial force diagram dan bending moment diagram. Okay? Lepas tu kita buat apa? Dah dapat macam ni, kita masukkan dalam portal frame tu keseluruhan dia. Untuk axial force diagram, okay, so kita punya axial force untuk AC kita dah dapat bentuk macam ni, negatif. Okay, buat dia punya value yang penting kat sini 20.64. Okay, untuk member CD kita dapat negatif juga. Okay, 20. Ini negatif. Okay, ni axial force diagram. Okay, so untuk shear force diagram pula, so kita kena masukkan apa yang kita dah draw tadi dekat setiap member, kita kena combinekan dia masuk dalam keseluruhan portal frame ni. Okay, untuk member AC kita dapat bentuk macam ni. Dan untuk member CD kita dapat bentuk macam ni. Okay, so kita masukkan value yang penting. Kat sini 6.5. Kat sini 7.64. Letak positif, negatif. So kat sini positif, negatif. Value dia 6.8 dekat D. Dan dekat C value dia 9.2. And then kita lukis bending moment diagram pula. So untuk member AC kita dapat macam ni. Dan untuk member CD
kita dapat macam ni. Okey, dan buat dia punya value, sini 4.8, sini pun 4.8. Di sini 5.78, kat sini kita dapat 27.3. Okey, sini positif, sini negatif, sini negatif, sini positif. So ini adalah kita punya bending moment diagram. Okey, jadi kita dah dapat semua. Jadi inilah caranya kalau kita nak analisis portal frame kalau ada member tu incline. Okey, sama juga step dia, kita kena separate, tapi cuma bezanya kita kena convert dulu kepada arah incline. Okey, so itu sahaja. Terima kasih.